तुमसे प्यार है कि तुमसे प्यार है इन प्यारी बातों में अनजाना इकरार है कहो ना प्यार है कहो ना प्यार है तो प्यार में ऐसा काम कर लिया प्यार की राह में अपना नाम कर लिया प्यार की राह में अपना नाम कर लिया आजकल तेरे मेरे प्यार के चर्चे हर ज़बान पर अच्छा सबको मालूम है और सबको खबर हो गई हो क्या आजकल तेरे मेरे प्यार के चर्चे हर ज़बान पर अच्छा सबको मालूम है और सबको खबर हो गई ठंडी ठंडी पवन चलता है ये बदन जी चाहता है बना लो तुझको अपना सजन हुआ नहीं ये पहले कभी मेरी जान बदल गई अभी अभी मैं चली Sepatutnya saya jadi seorang lelaki yang saja seorang perempuan. Tak, sebab kita nak test suara. Oh, okay, so okay, itu okay. Itu yang semalam minggu lepas saya ada belajar tentang high note, low note apa semua tu lah. Okey, sebelum tu kita nak dengar orang bersembang dululah. Okey, jadi hari ini kita ada Nadia, kita ada Rizwan dan juga kita ada Wan Nirwal. Yeah. Wan yang mana? Oh, Wan okey. Ha, Cik Wan kita. Jadi difahamkan Nadia dengan Cik Wan kita ni? Suami isteri. Yeah. Cik Nadia, cerita dulu bila berkenal dan macam mana boleh terbit kumpulan ni? Sebab suara nyanyi tadi lain. Ni nak dengar suara sebenar. Okey, kita dengar dia cakap macam mana. Ha. Silakan Nadia. Saya cakap bunyi sama je. Okey. Okey. Okey, saya berkenalan dengan suami tahun 2011. Masa tu diorang dah kenal dulu dah. Ni kawan Rizwan dengan Wan. Awal orang ketiga. Orang ketiga. Alamak. Daripada kampung sebenarnya asal. Sebelum kenal Nadia. Jadi masa tu memang menyanyikan lagu-lagu Bollywood ke macam mana? Lagu main Bollywood. Okay. Lagu Bollywood ada, lagu Melayu ada. Masa tu masa dengan band dekat kampung, Bistari Band. Datang ke KL, jumpa dekat KL pula. Terus combine untuk buat Hindi. Belum tu belum kenal Nadia lagi. Nadia. Belum jumpa. Nadia ni lambat masuk dalam kehidupan dia ni. Lambat. Lambat hadir. Sebagai seorang penyanyi Bollywood untuk Malaysia ni lambat hadir. Saya pun ada mengentas ke tiga buah negeri untuk cari vokalis perempuan. Tapi agak susahlah sebenarnya. Betul. Last one yang jumpa. Nadia Fashan. Maksud tu jumpa niat nak ada vokalis ke niat nak kahwin? Masa tu memang ada show lah masa tu. Lepas tu saya terdengar dia nyanyi lagu Usia Renggam masa tu. Tengok terpanahlah dia. Lah. Tengok ini miming kot. Tapi memang betul. 100% memang suara dia. Okey. So daripada telinga jatuh ke hatilah. Menyatuh hati. Menyatuh hati tu lambat sebenarnya. Lambat. Tapi saya merisik dengan dulu. Untuk buat recording lah. Dia panggil dia untuk buat rekod dan betul ke suara dia ni. Nak tahu juga kan. Jangan-jangan miming tak. Betul. Kadang-kadang saya pun tadi kan. Macam betul ke suara dia ni kan. Sebab tu kita nak bagi penonton-penonton semua tahu kan. Bahawa ini adalah suara sebenar. Dan bila nyanyi dia tukar suara lain. Cuma nak tahu daripada kampung dulu tu. Genre apa yang sebenarnya dimainkan oleh band dululah sebelum pergi ke Hindi band ni? Di Kedah dia banyak kebanyakan Hindi dan dulu lagu 60-an. Memang daripada asal memang asal. Kategori ni juga. Ingat rock ke apa ke? Rock pun pandai. Ada demand, ada demand mana ada projek kita masuklah. Okey. Macam Nadia sendiri macam mana dalam family pun memang ada yang darah-darah Hindustan ke apa sebab saya ada.
Tak suara orang lain. Sabar. Okay. Hafiz. Hafiz keturunan Pakistan. Oh, dia keturunan Pakistan. Saya ada keturunan Pakistan. Ada Daji from Peshawar, Pakistan. Okey. Tapi banyakkan berbahasa Urdu lah. Oh. Nenek daripada petani. Datang macam cerita Hindi lah. Datang ke Daji datang daripada Pakistan ke Malaysia berkahwin dan stay di Malaysia lah. Okay. Di Baling Kedah. So, Mr. Nadine, Nadine memang tak ada keturunan. Nah, itu yang pelik tu. Ada keturunan. Ya. Asal Nadine asal mana? Nadine asal Kuala Lumpur sahaja. Oh, yo. Wow. Okay. Oh, tu pelik tu. Okay. Okay. Memang tak ada latar belakang Hindustan. Tak ada. Nadine memang tak ada latar belakang Hindustan. Kamu memang family tak ada. Family pun tak ada yang boleh menyanyi? Tak ada. Oh, yo. Cumanya, itu yang first one bagi tahu tu. Ada seorang perempuan yang boleh menyanyi lagu Hindi dengan baik. Saya kata, saya beritahu, saya ada jumpa juga. Tapi ini India. Itu pun tak dapat diction yang tepat sebenarnya. Ini kan Melayu. Last first recording kita recording masa tu first lagu Zara Sajum. Zara Sajum. Itu yang saya pun alamak ini high pitch lagi boleh fight. Yeah. Sebab Nadia, Nadia juga mama Nadia dia memang peminat sangat lagu Bollywood. So sebab dia terlampau minat, so hari-hari Nadia memang akan dengar lagu Hindustan sahaja. So dia membawa ke besar lah. Betul lah, dalam dalam perut agaknya dah nyanyi lagu Hindustan. Lepas tu dia membawa pada anak ni, saya rasa bakat hebat tu kan sebenarnya kan. Okey, cuma tadi tadi pagi bila opening tadi kita ada penonton-penonton yang daripada Facebook, daripada media sosial kan, semua macam suka gila dengan suara Nadia ni. Dia nak nyanyi, dia nak, dia ada buat satu request. Lagu apa? Lagu apa? Dia apa-apa. Okey. Tapi dia macam akustik sikit. Akustik. Ah, dia nak betul-betul dengar suara dia orang ni. Oh, tapi tak, tanpa muzik ke macam ni? Sedikit yang mungkin. Nah. Okey. Alright. Okey, kita bagi lagu-lagu yang popular. Lagu-lagu popular dekat Malaysia ni antara Kucing Tai yang popular kan? Selalunya kalau banyak follower yang akan minta lagu Dinaya daripada filem Darken lah. Darken. Ini tak setiap kali lah memang tak tenti lagu ni. Okay. Banyak orang request lagu. Cuma kami ni selalu tengok filem tak tengok tajuk, tapi tengok lagu. Okay. Yang saya tahu di luar ni janem-janem. Saya tahu Hello Brother. Hello Brother. Hello Brother. कहां है दिल से मोहब्बत हो गई है तुमसे मेरी जान मेरे दिल पर इतबार कर लो कितना बेकरार हूं मैं खुद को बेकरार कर लो मेरी धड़कनों को समझो तुम भी मुझसे प्यार कर लो Terpanah. Saya terpaku bila itu dah terpaku. Pernah tak ada orang panggil show jangan nyanyi ha je. Ha itu je. Ha pun sedap. Cukup dah dik, cukup ha ha je. Oi. Kat mana? Macam mana? Okey, jadi bila dah bergabung kumpulan ni dari segi peminta mesti ramai kan, sebab kat Malaysia ni ramai orang minat Hindustan ni. Ramai. Memang ramai. Alhamdulillah sejak dah tahun 2014 ditubuhkan grup Dilhan Haris ni, kita dah banyak sangat sebenarnya dapat jemputan daripada majlis-majlis VIP, corporate. Betul. So diorang sebenarnya memang peminat tega Hindi lah sebenarnya. Sebenarnya kan. Ya, yang kita tak tahu. Biasanya diorang akan buat majlis-majlis VIP kan. Pakistan punya majlis kan. Betul. Okey, so, dari segi sebutan tu semua, adakah anda mengerti apa yang disebutkan tu? Kami study. Memang kita study setiap baik-baik lirik tu. Okey. Setiap tu memang Nadia faham lah.
Untuk setiap lirik kita seharus dan wajib untuk kita faham. Sebab kalau kita tak kalau tak faham akan ikut sebutan dan lagi maksud lain. Okey, faham. Okay. Macam lagu tadi yang dinyanyikan Dilneye Kahang Hedilse, di mana hati ku berada. Dilneye Kahang Hedilse. Sebab tu lagu dengan filem The Match bila semua jenis dunia tengok akan terpaut hati. Sebab tu setiap kali live lagi, suka lagu ni. Sebab lagi satu kita nyanyi lagu orang kan, kita nyanyi lagu bahasa orang. Betul. Kita kena jaga kita punya sebutan supaya tak lari dan takut nanti orang marah. Betul. Sebenarnya kita tak nak bagi sakit hati orang. Apa dia nyanyi tak faham apa lah. Tak faham. Okey. Jadi saya rasa kalau macam ni punya suara sedap, jangan kata anak tertidur, suami pun tertidur. Ramai. Ramai peminat sebenarnya. Hari ni ramai orang tiba-tiba terpaku depan TV sebab terdengar suara Nadia ni. Jadi, okey. Mana nak cari korang ni supaya diorang boleh hantar komen ataupun apa-apa sajalah untuk berinteraksi dengan kumpulan Dil Hanaris ni. Okey, biasanya memang kita ada semua di platform media sosial dan dengan nama Nadia Farsha. So kalau anda search di Nadia Farsha, confirm korang akan jumpa juga dengan Dil Hanaris. So kita ada di Instagram Nadia Farsha, di Facebook live, Facebook pun Nadia Farsha juga, YouTube. Di YouTube channel Nadia Farsha Dil Hanaris. Dan Twitter semua Nadia Farsha. So anda boleh type je Nadia Farsha, akan jumpa di Hanaris juga. Okey, kiranya Wan dengan Rizwan sama jelah eh. Sama je. Kita pakai satu account. Satu je sebenarnya. Senang. Kalau banyak-banyak susah, complicated kan. Betul. Nanti orang nak show susah. Jadi sebenarnya main bagi dia main. Betul. Suara dia unik. Suara abang pun power juga. Sebab inilah dalam Malaysia perempuan yang saya jumpa untuk menyanyikan lagu-lagu Hindi dengan baik. Sebenarnya lagu Hindi ni bukan hanya lagu Hindi yang terbaru, yang latest Janam-Janam Kucotah ni, Kucorgam. Jadi yang klasik-klasik job yang saya bagi pada Nadia ni, bagi dia macam ibarat mudah saya cakap macam makan kacang untuk lagu-lagu evergreen. Jadi itu yang saya minat. Sanggam boleh ni. Sanggam betul lagu. Betul lah. Tak tahu. Okey. Sebenarnya Nadia Farsha ni dia bergantung sih. Betul lah bergantung. Sama juga dia orang pun sama. Kalau tak ada dia orang memang dia takkan berdiri kat sini. Tak ada itu kan salah. Saya rasa gabungan tiga yang sangat sebaik itu. Jadi ada semua terbesar. Terima kasih banyak Dil Hanaris kerana bersama dengan kita.